buat geram Harimau Malaya. Ketua Jurulatih Pasukan Kebangsaan Taiwan, Jerry White mengakui bahawa pasukannya tidak gentar untuk berdepan Malaysia, terutamanya beraksi di laman sendiri. Malaysia datang dan kalah 2-0 dulu, kami tak perlu takut. Sila langgan saluran ini, supaya anda tidak terlepas berita terkini. Dalam satu kenyataan pra-perlawanan semalam, pengendali berpengalaman itu memberitahu bahawa pasukannya kini sudah pun bersedia sepenuhnya untuk menghadapi pasukan bimbingan Kim Pandon. Sungguh pun tewas pada aksi pembukaan berdepan Oman, White tetap optimis bahawa pasukannya akan turun dengan tentangan sengit bagi perlawanan ini kerana kelebihan menjadi milik pasukannya. Malaysia pula berada pada momentum terbaik selepas mencatatkan kemenangan berharga ke atas pasukan 100 terbaik dunia, Kyrgyzstan dengan keputusan 4-3. Para pemain kami amat teruja untuk beraksi di hadapan penonton yang bakal membanjiri stadium. Anda tahu apa akan jadi jika stadium penuh. Beliau juga pernah membimbing pasukan Taiwan ketika mengatasi Malaysia dengan keputusan 2-0, sambil beliau melawangkan keazaman untuk memburu 3 mata penting. Malaysia pernah datang dahulu di sini dan tewas 2-0, jadi kami tiada apa yang perlu ditakutkan, jelasnya di siaran media. Kemenangan ke atas Taiwan amat penting buat skuad kebangsaan untuk membawa momentum cemerlang sebelum ke Piala Asia awal tahun hadapan.